Assalamualaikum murid-murid. Kembali lagi bersama Cikgu Umi dalam Bahasa Melayu Tahun 1. Tajuk pelajaran kita pada hari ini ialah kata ganda. Apakah maksud bagi kata ganda? Kata ganda ialah perkataan yang digandakan. Kata ganda juga mempunyai tanda sempang yang diletakkan di tengah-tengah di antara kata dasar. Seterusnya, kata ganda menunjukkan bilangan yang banyak. Mari kita lihat contoh-contoh bagi kata ganda. Perkataan daun apabila digandakan menjadi daun-daun. Seperti yang cikgu terangkan tadi, kata ganda menunjukkan jumlah yang banyak. Cuba murid-murid lihat ada tanda sempang yang diletakkan di tengahnya. Contoh yang kedua, satu bendera disebut bendera. Jika jumlahnya lebih daripada satu, disebut bendera-bendera. Contoh seterusnya, pokok-pokok, bot-bot, ikan-ikan, budak-budak. Contoh yang terakhir, ada banyak pelampung. Kita sebut pelampung-pelampung. Aktiviti yang seterusnya, murid-murid perlu bercerita dengan menggunakan kata ganda berdasarkan bahan dalam buku teks muka surat 88 dengan tajuk Indahnya Pulau Manukan. Indahnya Pulau Manukan. Ini merupakan gambar bagi Pulau Manukan. Pulau Manukan terletak di Sabah. Pulau ini terkenal kerana keindahannya. Bot-bot. Kelihatan bot-bot di jeti. Air laut di sini jernih. Ikan-ikan. Kita boleh melihat ikan-ikan di dalam air. Pokok-pokok. Pokok-pokok kelihatan di daratan. Budak-budak. Ada budak-budak sedang bermain di pantai. Pelampung-pelampung. Pelampung-pelampung juga ada di situ. Aktiviti yang seterusnya, murid-murid perlu lengkapkan ayat dengan kata ganda yang sesuai dalam buku aktiviti muka surat 14 dengan tajuk Sambutan Hari Malaysia. Sekolah Jagu mengadakan Sambutan Hari Malaysia. Sebelum menjawab soalan, mari baca pilihan jawapan yang diberi. Gambar-gambar. Murid-murid. Lagu-lagu. Tempat-tempat. Dan bendera-bendera. Soalan yang pertama, Cikgu Fazilah membawa murid-murid ke dewan. Soalan yang kedua, bendera-bendera digantung pada dinding di sekeliling dewan. Ada pameran gambar-gambar Perdana Menteri di Malaysia. Murid tahun 1 pintar menyanyikan lagu-lagu patriotik. Dan soalan yang terakhir, pertandingan mewarna lukisan tempat-tempat bersejarah turut diadakan. Selepas murid-murid menyiapkan latihan dalam buku aktiviti, murid-murid perlu salin semula 5 ayat ini ke dalam buku tulis Bahasa Melayu. Baiklah murid-murid, setakat ini sahaja pembelajaran kita. Bye, Assalamualaikum.